Seterusnya, Kampung Tungku. Terima kasih Puan Timbang Speaker, soalan saya ke-242. Puan Timbalan Speaker, untuk makluman Dewan yang bersidang, kawasan projek pembangunan yang dimaksudkan adalah di luar kawasan Kuil Sri Mahamariaman dan jaraknya adalah lebih kurang sekitar 180 meter. Sehingga kini terdapat pelbagai pembangunan termasuk 9 tingkat komersial blok bangunan, rumah pangsa puri, kuil-kuil kecil, taman-taman, kampung-kampung dan sebagainya. Di sekitar kawasan Batu Caves tersebut terdapat pusat rekreasi. Minta, kenapa ada dua soalan lompat tidak? Soalan tersebut sudah dijawab. Belum dijawab. 241-240 sudah dijawab. Belum jawab. Tiba-tiba lompat. Audit keuangan sudah dijawab. Sudah dijawab. Sebelum ini sudah dijawab. 241. Ya. Itu berkaitan dengan hak milik tanah. Itu belum dijawab, sepatutnya jangan dilepaskan. Ini menunggu lama dah. Puan Timbalan Speaker, ya. kalau boleh saya habiskan, ya. Kita boleh teruskan balik kepada pelanjang. Soalan tersebut. Di sekitar kawasan Batu Caves terdapat pusat rekreasi Gua Damai yang menjalankan aktiviti rock climbing. Dan untuk makluman Dewan yang bersidang juga, kawasan rekreasi tersebut tidak terlibat langsung dengan kawasan pembangunan yang diperkatakan. Kerajaan negeri berpandangan bahawa keceriaan pemandangan destinasi pelancongan ini besar kemungkinan tidak terjejas. Walau bagaimanapun, kes ini iaitu pembangunan ataupun kemajuan yang dijalankan oleh syarikat Dolomite akan dirujuk kepada satu task force khas di mana semua pelbagai isu akan dibangkitkan, termasuk isu-isu yang dikemukakan oleh Kampung Tungku. Terima kasih. Soalan tambahan. Silakan. Ya, Puan Timbang Speaker, saya ingin bertanya kepada kerajaan tentang peranan Jabatan Alam Sekitar dalam pembangunan ini, kerana mengikut kenyataan yang berhormat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan di Parlimen pada 19 November yang lalu, beliau mengatakan bahawa kelulusan telah diberi oleh Jabatan Geosains dan kemudiannya Jabatan Alam Sekitar. Jadi saya ingin bertanya, apakah sebenarnya kenyataan ataupun kedudukan ataupun pandangan ataupun sama ada kelulusan daripada Jabatan Alam Sekitar telah pun diberi kepada projek ini? Kerana saya khawatir walaupun ianya tidak menjejaskan keceriaan, tetapi apabila pembangunan dimulakan, ia tidak banyak pun kepada dia pasti akan menjejaskan sedikit sebanyak. Saya setuju dengan Kampung Tungku bahawa walaupun dari segi pelancongan mungkin efeknya ataupun kesannya adalah minimum, tapi keselamatan dan juga isu-isu alam sekitar di sana is a different issue, adalah satu subjek yang berbeza. Dan di sini Jabatan Alam Sekitar Negeri Selangor pada tahun 2007, 24 Januari 2007 telah keluarkan satu surat yang mengatakan bahawa mereka, jabatan itu tidak menyokong pembangunan di atas iaitu Dolomite, memandangkan ianya berpotensi menimbulkan masalah tanah runtuh dan sebagainya. Kerana masalah punca ataupun sebab Jabatan Alam Sekitar Negeri Selangor pada 2007 keluarkan surat tidak menyokong adalah kerana tidak ada setback ataupun zon penampaan antara Batu Caves dan juga Dolomite.